Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Ikhwani fi din rahimakumullah. Alhamdulillah, pada malam Jumat ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kesehatan, kelapangan dan nikmat yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita dapat meneruskan tugas kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, yaitu untuk melaksanakan ibadah kepadanya. Seperti mana biasa, pada malam ini kita kembali mempelajari keterangan-keterangan berupa ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, di dalam kitab sucinya Al-Quran, dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Riyadhus Shalihin yang ditulis oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Pada malam ini kita akan mempelajari satu bab, yaitu bab yang ke-10 yang bertajuk Al-Mubadaratu ilal khairat wa hassu an tawajjaha li khairin ala al-iqbali alaihi bil jaddi min ghairi taraddud. Maksud tajuk ini yang kita akan pelajari, Al-Mubadarah ilal khairat, bersegera untuk melakukan kebaikan-kebaikan dan galakan untuk menerima kebaikan-kebaikan itu serta melaksanakannya dengan bersungguh-sungguh tanpa berasa ragu-ragu. Seperti mana yang kita ketahui bersama, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada hamba-hambanya untuk taat kepadanya, yang mana tujuannya sebenarnya adalah kembali kepada hambanya itu sendiri, yakni manfaat ataupun kebaikannya. Dan kita perlu meyakini bahwasanya semua syariat yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang telah disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sama ada untuk kita melaksanakannya ataupun supaya kita meninggalkannya, kita perlu yakin bahwasanya semua syariat itu mengandungi kebaikan, manfaat di dua tempat, yaitu di dunia dan di hari akhirat. Dengan keyakinan ini mendorong kita untuk senantiasa dan bersegera serta memperbanyakkan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga perlu kita yakini bahwasanya setiap amalan kita akan dilihat, akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun misqala dzarrah, walaupun sebesar zarah, walaupun sekecil mana.
Begitu juga larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, maka perlu kita berusaha menjauhkan diri kita untuk tidak melakukannya. Kerana semuanya dinilai, diperhatikan, dan Allah memerintahkan malaikat untuk mencatat amalan-amalan manusia dengan sepenuhnya, yaitu dengan lengkap. Ada sebuah hadis dinyatakan ataupun riwayat disebut di situ bahwasanya janganlah seseorang itu memandang kepada dosa kecil yang dia lakukan, tetapi hendaklah dia pandang dan perhatikan kepada siapa dia melakukan maksiat, terhadap siapa dia melakukan maksiat, yakni terhadap Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga kebaikan. Tidak boleh seseorang itu memandang ringan dan kecil suatu kebaikan, kerana mungkin ataupun kemungkinan besar ia dapat menyelamatkan seseorang itu daripada azab api neraka. Ittaqun nar walau bisyaqqi tamrah. Takutlah kamu akan azab neraka walaupun dengan sebiji ataupun separuh biji kurma untuk kamu berikan kepada orang. Ikhwani fiddin rahimakumullah, dalam bab ini tentunya Al-Imam An-Nawawi membawakan keterangan-keterangan berupa ayat-ayat Al-Qur'an, ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau membawakan keterangan yang pertama di dalam tajuknya ini, membawakan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 148. Ayat 148. Qala Allah taala fastabiqul khairat. Fastabiqul khairat. Maka hendaklah kamu berlomba-lomba. Istabiqu, musabaqah. Kita sering musabaqah, bertanding. Dalam hal-hal kebaikan ini kita tidak perlu malu, kita tidak perlu segan, bahkan kita berusaha untuk bertanding ataupun berlomba-lomba untuk melakukan kebaikan ataupun amal-amal soleh, karena ini sahaja yang dapat membantu kita setelah kita meninggal dunia ini. Yang kita miliki semuanya akan habis, akan usang, akan hilang, tetapi yang kekal bersama kita ialah amalan kita. Oleh kerana itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada hamba-hambanya agar mereka bersegera dan berlomba-lomba untuk melakukan kebaikan-kebaikan dan amal-amal saleh. Kemudian seterusnya, keterangan berikutnya juga ayat Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ali Imran ayat 133. Wa qala ta'ala wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Allah Subhanahu wa taala juga seperti mana ayat yang kita bacakan sebentar tadi, ayat ini juga sama maknanya, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, dan hendaklah kamu bersegera untuk mendapatkan ampunan dari Tuhan kamu dan untuk mendapatkan syurga yang luasnya seluas langit dan bumi. Dan ia, yakni syurga itu telah disediakan
Artinya surga ini sudah ada, bukan dia belum ada, sudah ada. Surga dan neraka itu sudah disiapkan oleh Allah. Uiddat, uiddat lil muttaqin, ia disediakan untuk orang-orang yang bertakwa, untuk orang-orang yang bertakwa. Jadi ayat ini juga menjelaskan kepada kita agar kita hendaklah bersegera untuk memohon ampunan, kerana maghfirah ini, ampunan ini, apabila Allah Subhanahu wa taala mengampuni hamba-hambanya, maka tentulah Allah Subhanahu wa taala mendatangkan rahmat kepadanya, dan tentulah dia akhirnya akan ditempatkan di tempat yang sangat mulia. Tetapi apabila seseorang itu tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kerana dia tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka akhirnya dia akan menjadi manusia yang dijauhkan dari rahmat Allah Subhanahu wa taala, maka gantinya adalah bala dari Allah Subhanahu wa taala, kesengsaraan dan kebinasaan yang akan dia hadapi. Jadi pentingnya kita senantiasa memohon ampunan kepada Allah, kerana kita tidak tahu bila kita akan meninggal dunia. Tidak ada orang yang mengetahui bila, di mana dia akan meninggal dunia. Oleh kerana kita tidak tahu, maka sepatutnya dan semestinya kita bersiap siaga ataupun bersiap bersiap dalam segala keadaan. Kerana kita tidak tahu kita akan bila kita meninggalkan dunia ini. Makanya ayat ini memberi dorongan kita untuk senantiasa memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana dosa Nabi ini telah diampunkan oleh Allah. Ma taqaddama wa ma ta'akhkhar. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin memberi contoh yang terbaik kepada kita sebagai hamba-hambanya untuk kita mengikuti baginda sallallahu alaihi wasallam, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam beristighfar, memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada di dalam riwayat sebanyak 70 kali dalam sehari, ada dalam riwayat 100 kali, dan yang jelasnya setiap kali Nabi SAW setelah solat, dia akan beristighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Jadi inilah keperluan kita sebagai manusia yang tidak sunyi dari melakukan kesalahan dan dosa. Kullu bani Adam khatta'un wa khairul khatta'in at-tawwabun. Semua manusia ini ada melakukan kesalahan-kesalahan, kelalaian-kelalaian, dosa-dosa, dan sebaik-baik mereka yang melakukan kesalahan itu adalah mereka yang at-tawwabun. Tawwab ini ialah sighah mubalaghah. Tawwab, tawwab maknanya bukan sekali, tapi selalu dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. At-tawwabun. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah suka dan senang sekali hamba-hambanya yang terus-menerus bertaubat kepadanya, dan mereka yang senantiasa mensucikan diri mereka. Dan dalam ayat ini juga
betapa luasnya surga itu, seluas langit-langit dan bumi, yang telah disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Orang-orang yang bertakwa ini banyak diperkatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Di antaranya yang sering kita baca di awal surah Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah. Kemudian apa? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Di antara ciri orang-orang yang bertakwa ialah mereka yang beriman dengan perkara-perkara yang gaib. Mereka mendirikan salat. Mereka mengeluarkan sebahagian harta mereka untuk diberikan, terutama yang wajib zakat dan juga termasuk sedekah. Kemudian ayat-ayat seterusnya itu wabil akhirati hum yuqinun. Mereka orang-orang yang bertakwa ini meyakini hari akhirat. Maka hendaklah kita senantiasa suburkan di dalam hati kita keimanan kita tentang hari akhirat. Karena inilah yang mendorong kita untuk bersemangat, untuk bersabar, untuk tetap istiqamah melakukan ketaatan kepada Allah. Karena kita meyakini dengan sepenuhnya bahawa semua amalan kita itu tidak sia-sia, sekecil manapun, dan pasti Allah Subhanahu wa taala akan memberi balasan di hari akhirat kelak. Itulah diantara keimanan kita yang wajib kita yakini tentang hari akhirat, karena di sana ada perhitungan amalan, hisab namanya, perhitungan amalan. Baik. Kemudian Al-Imam An-Nawawi rahimahullah setelah membawakan dua ayat, kemudian beliau rahimahullah membawakan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala badiru bil a'mali fitanan ka qita'il lailil muslim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Rawahu Muslim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, badiru bil a'mal. Ini sama juga dengan ayat yang kita nyatakan tadi. Badiru bil a'mal. Badiru maknanya sari'u, maknanya bersegera, jangan lambat-lambat, jangan menunda-nunda, jangan melewat-lewatkan amalan soleh. Badiru bil a'mal, bersegeralah kamu untuk melakukan amalan sebelum datang perkara-perkara yang menghalang kamu untuk melakukan amalan-amalan itu. Ada hadis yang sering juga kita nyatakan, iqtanin khamsan qabla khamsin, rebutlah 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Maknanya apabila 5 perkara ini Allah berikan kepada kita, nikmat ini, nikmat 5 perkara itu Allah berikan kepada kita, maka jangan kita
menyia-nyiakan. Hendaklah kita memanfaatkan 5 nikmat itu sebelum datang penghalang-penghalangnya. Juga 5 penghalangnya di dalam hadis itu. Syababaka qabla haramik. Masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Apabila seseorang itu dalam keadaan yang muda, tentulah tenaganya, fikirannya lebih kuat daripada apabila dia sudah meningkat usia. Maka pergunakanlah masa muda yang Allah berikan itu melakukan perkara-perkara yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Terutama mempelajari ilmu-ilmu agama, terutama perkara-perkara akidah, karena ia merupakan asas seseorang itu dalam melakukan ibadahnya. Kemudian ibadah, tentang ibadah dan seterusnya, perkara-perkara Islam yang lain. Yang seterusnya ialah wasihataka qabla saqamik. Masa sehatmu sebelum datang penghalangnya masa sakitmu. Masa sehat, ramai orang yang salah guna masa sehatnya, dia sia-siakan ataupun dia memenuhi masa-masanya itu dengan perkara-perkara yang mungkar, perkara-perkara dosa, perkara-perkara yang memalingkan dan melalaikannya dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa faragaka qabla syugulik. Masa lapangmu sebelum datang masa sibuk. Jadi alhamdulillah kita diberikan kelapangan, kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka alhamdulillah kita dapat duduk, kita dapat berada di masjid ini untuk memanfaatkan kelapangan yang Allah sebelum datang syugulik, masa kesibukan. Kemudian wa ghinaka qabla faqrik. Masa senangmu sebelum datang masa susahmu. Dan inilah ujian yang sangat besar, kerana ramai manusia yang kalah ataupun gagal dalam ujian ini. Masa senangnya, tetapi kesenangan itu dia gunakan untuk melakukan maksiat. Harta yang harta yang Allah bagi dia, dia gunakan pada perkara-perkara yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Gunakan kesenangan yang Allah berikan itu untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, untuk melakukan kebaikan-kebaikan, amal-amal soleh sebelum datang masa susah. Dan akhirnya wahayataka qabla mautik. Ini semua orang yang hidup, yang hidup itu adalah merupakan nikmat. Allah berikan kita nikmat kehidupan sebelum datang waktu kematian. Jadi inilah nikmat yang perlu kita manfaatkan sebelum datang penghalang-penghalangnya. Ataupun sebelum datang masa-masa sukar untuk kita melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan satu hal lagi, apabila seseorang dapat memanfaatkan masa dan waktunya, memanfaatkan nikmat-nikmat itu, maka ia akan bermanfaat juga ketika di masa kesukaran. Misalnya apabila seseorang di masa sehatnya, dia adalah orang yang taat, melakukan terutama kewajipan-kewajipan. Apabila dia sakit,
dia juga dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan kewajipan-kewajipan itu. Tetapi apabila seseorang itu diberi nikmat, misalnya nikmat kesihatan, tetapi dia melalaikan misalnya kewajipan-kewajipan, apabila dia sakit lebih parah lagi. Kerana dia tidak terbiasa di masa sehatnya, di masa senangnya, di masa lapangnya, di masa mudanya, di masa hidupnya, dia melalaikan kewajipannya, terutama hak. Yang pertama haknya, hak Allah Subhanahu wa taala, dia abaikan. Apabila dia sudah dicabut nikmat-nikmat itu, maka tambah susah dia melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sangat membantu apabila seseorang itu melakukan ketaatan di masa-masa yang Allah berikan dia kesempatan, sehingga di waktu kesempitan pun, di waktu susah pun, Allah mudahkan dia untuk melakukan ketaatan. Kerana ada orang yang beralasan, dia kata nantilah, tak payahlah aku amal banyak-banyak, nantilah aku sudah berumur 50 tahun, 60 tahun, sekarang aku berhabis cari harta, nantilah aku solat dan sebagainya. Itu alasan-alasan. Dia tidak tahu nanti apabila tiba masanya, apabila dipanjangkan dia umur, pada masa itu sudah susah, sebab dia tidak terbiasa dengan amalan-amalan yang soleh. Bahkan sebaliknya, mungkin dia terbiasa dengan amalan-amalan yang tidak baik, sehingga di hari tuanya, sehingga umurnya yang lanjut itu bukan mendekatkan dirinya dari Allah, tetapi malah menjauhkan dirinya dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi sangat membantu apabila seseorang itu menggunakan kesempatan yang Allah berikan dia pada waktu-waktu ataupun pada perkara-perkara nikmat yang Allah berikan, seperti mana yang kita sebutkan 5 nikmat sebelum datang 5 perkara yang sudah tentulah menyulitkannya untuk melakukan ataupun memperbanyakkan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Badiru bil a'mali fitanan ka qita'il lail al muslim. Bersegeralah kamu untuk melakukan amalan-amalan, yakni kerana sebelum datang fitnah. Fitnah ini dia bersilih ganti. Kaqita'il lailil muslim. Fitnah itu seperti kepingan malam yang gelap. Dia tidak tahu kepingan malam yang gelap gelita. Kalau kita berada di dalam kegelapan, kita tidak nampak di hadapan kita itu, di kiri kanan, kerana gelap. Begitulah fitnah-fitnah itu diibaratkan seperti kepingan malam yang gelap gulita, yang kita tidak dapat mengetahui ataupun kurang memastikannya. Itulah maknanya fitnah-fitnah yang terus berlaku, ujian-ujian Allah terus berlaku, bersilih ganti. Kemudian dicontohkan oleh Nabi SAW fitnah itu, yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Seseorang itu pada waktu pagi dia beriman, manakala pada waktu petang dia menjadi kufur. Tidak tahu. Seseorang itu boleh jadi waktu pagi dia beriman, waktu petang sudah dia kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Dan juga sebaliknya, seseorang yang berada ataupun di waktu petang dia beriman, namun pada waktu paginya dia kufur kepada Allah Subhanahu wa taala.
Oleh kerana itu Nabi SAW sering membaca doa ini, Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Ya muqallibal qulub, wahai hati yang berbolak-balik, yang berubah-ubah. Hati ini berubah-ubah. Sifat hati ini kadang-kadang iya, kadang lepas itu nanti tidak, berubah-ubah. Maka Nabi berdoa, Ya muqallibal qulub, wahai yang merubah-rubah hati. Allah lah, maknanya kita minta kepada Allah, kerana dialah yang mencipta hati, dialah yang mengetahui, dialah yang merubah-rubah hati manusia ini. Ada manusia yang dulunya taat kepada Allah, tapi setelah itu hanyut mengikut hawa nafsunya. Ada dulunya manusia yang kafir, setelah itu dia masuk Islam, dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya Nabi menyatakan, Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Wahai Tuhan, yakni Allah yang merubah-rubah hati, tetapkanlah hatiku ini di atas agamamu. Maknanya Nabi memohon kepada Allah agar hatinya senantiasa ditetapkan oleh Allah ala dinik, di atas agama. Artinya tetap mentaati Allah, tetap istiqamah, tetap beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana itulah yang seperti mana yang kita nyatakan hadis ini, seseorang itu boleh jadi kafir, kemudian dia boleh juga jadi dia beriman setelah itu, dan juga seseorang yang beriman kemudian boleh juga dia menjadi kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antara sebab bagaimana seseorang itu menjadi kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya, dia menjual agamanya dengan tujuan dunia, dengan kehendak-kehendak dunia. Dia sanggup menjual agamanya kerana kehendak-kehendak dunia, tujuan-tujuan dunia. Jadi inilah yang berlaku pada manusia, sehingga hari ini mereka sanggup menggadaikan menjual agamanya untuk mendapatkan habuan-habuan dunia, sehingga dia menggadaikan agamanya. Jadi apabila kita mengetahui hadis seperti ini, maka kita dituntut untuk senantiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala agar dihindarkan dari pelbagai kesesatan, penyimpangan, dan memohon kepada Allah akan diberikan husnul khatimah, penghabisan yang baik, dan berlindung kepada Allah dari mendapat su'il khatimah, penghabisan yang buruk. Maka itulah kita dituntut untuk senantiasa memohon dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana fitnah ataupun cabaran, halangan-halangan begitu banyak untuk seseorang itu melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia boleh rasakan sendiri, dia boleh mengetahui sendiri betapa cabaran itu, halangan itu begitu banyak, begitu
ada terus menerus di hadapannya. Maka oleh kerana itu hendaklah dia senantiasa memohon pertolongan dan perlindungan kepada Allah. Kemudian hendaklah dia bersegera untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam hadis ini juga menjelaskan kepada kita seperti mana yang disyarahkan oleh Syekh Salim Al-Hilali. Dia menyatakan di dalam fiqhul hadis, dia menyatakan wujubut tamassuk bid-din wal mubadaratu ila al-amali salih qabla an tahul al-mawani' wal awaiq dunahu. Wajib berpegang teguh pada agama, berpegang teguh pada agama dan bersegera untuk melakukan amal soleh sebelum datang halangan-halangan, sebelum datang perkara-perkara yang sulit ketika itu untuk kita melakukan amal-amal soleh. Dan juga dinyatakan oleh Syekh bahwasanya fitnah-fitnah akan terus datang silih berganti. Apabila ujian itu berakhir ataupun fitnah itu berakhir, maka ia tidak terhenti. Ada lagi fitnah ataupun ujian yang datang berikutnya. Oleh kerana itu kita perlu senantiasa memohon pertolongan dan perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kejahatan-kejahatannya. Dan dalam hadis ini juga dan ayat-ayat sebelumnya, seseorang itu tidak bolehlah menunda-nunda ataupun melewat-lewatkan, mengakhirkan, melewat-lewatkan, menunda-nunda amal soleh apabila dia telah mengetahui amal itu adalah amal soleh, apalagi yang dikategorikan sebagai kewajipan-kewajipan ataupun perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala untuk dia, yang wajib untuk dia lakukan, ataupun larangan-larangan Allah yang wajib dia tinggalkan. Maka tidak boleh dia mengatakan nantilah dulu, nantilah kerana sudah tentulah itu akan melemahkan dia dan dia akan terlepas peluang. Allah berikan dia nikmat ketika itu tetapi dia mengabaikan dan dia mengatakan beralasan nantilah, perkara itu boleh juga dibuat nanti dan seumpamanya. Hal-hal inilah yang akan menjadikan seseorang itu menjadi lemah imannya, dan mungkin dia akan terseret melakukan perkara-perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, kemudian kita beralih kepada hadis yang berikutnya. An Abi Saru'ah Uqbah ibn al-Haris radhiyallahu anhu qala shallaitu wara'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam bil madinati al-asra. Daripada Abu Saru'ah, namanya Uqbah bin Al-Haris radhiyallahu anhu, dia berkata, shallaitu wara'an nabi sallallahu alaihi wasallam bil madinati al-asr. Saya pernah solat di belakang Nabi, saya solat di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Ketika itu solat asar. Fasallama summa qama musri'an
fatakhatta riqaban nas ila ba'di hujra nisa'ihi. Lalu setelah salam, Nabi salam, assalamualaikum, daripada salatnya, kemudian lalu dia bangun, berdiri dengan segera, lalu dia melangkah, barisan jamaah ini, dia berlalu di hadapan mereka ini, sehingga dia pergi ke sebahagian bilik istrinya. Fafazi'an nas min sur'atihi. Lalu orang terkejut, merasa hairanlah, mengapa Nabi begitu cepat-cepat bersegera bangun, lepas salam assalamualaikum, terus dia bangun, segera dia bangun, kemudian dia melalui mereka, limpas di hadapan mereka dan pergi ke bilik sebahagian istrinya. Mereka pun menjadi hairan. Fa kharaja alaihim, kemudian setelah itu dia keluar menemui mereka. Fara'a annahum qad ajabu min sur'atihi. Fara'a annahum qad ajabu min sur'atihi. Lalu Nabi pun melihat bahawa mereka ni, para sahabat, rasa hairan tentang bagaimana Nabi itu cepat-cepat pergi kemudian balik. Nabi pun heran, dorang pun heran juga kepada Nabi. Nabi pun heran kerana dia tengok wajah-wajah mereka ni menunjukkan kehairanan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia pun memberitahu kepada mereka, zakartu syai'an min tibrin indana. Saya teringat sesuatu min tibrin. Apa tibrin di situ? Nana. Tibrin indana. Dia mengingat sesuatu, pembahagian yang ada di sisinya. Lalu dia tidak suka, dia tidak menggemari bahawasanya barang itu tertahan di sisinya, dia tidak bagi. Lalu dia pun, Nabi pun, dia menyatakan, aku ingat ada sesuatu, makanan ataupun barang yang ada padaku, yang mana aku tidak gemar ataupun tidak menyukai bahawa barang itu ataupun pembahagian itu berada di sisiku, artinya lama-lama. Lalu dia memerintahkan supaya harta itu ataupun pembahagian itu dibahagikan. Dibahagikan. Diriwayatkan oleh Al-Bukhari, dan di dalam riwayat yang lain, at-tibru di situ dinyatakan oleh Imam Nawawi ialah kepingan emas atau perak. Dia ada di rumah dia, di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam ada kepingan emas ataupun perak. Jadi Nabi pun setelah solat, dia segera bangun, dia pergi ke rumah mencari itu benda di bilik istrinya, di bilik para istrinya. Kemudian setelah dapat, terus diambil, dia pergi menghadap lagi di hadapan mereka, dan dia pun menyatakan seperti mana yang dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya aku mengingati sesuatu, yaitu harta tadi, yang kepingan emas ataupun perak yang aku tidak suka bahawa ia berada di sisiku, maka aku pun memerintahkan untuk membahagikannya. Di dalam riwayat yang lain, kuntu khalaftu fil baiti tibran, aku telah menyimpan di rumahku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang itu ataupun harta itu, emas atau perak, lalu yang merupakan sedekah yang perlu dibahagikan. Fakaritun an abi tahu,
an abi tuhu, dan aku tidak gemar ataupun tidak menyukai bahawa sedekah itu berada di sisiku ketika sehingga pada malam itu. Artinya kalau boleh dia tidak mau harta itu ataupun sedekah itu bersama dia pada malam itu. Dia mau dia serahkan dengan secepat mungkin. Jadi itulah hadisnya bagaimana Nabi SAW begitu memikirkan dan bersegera untuk melakukan membahagikan sedekah itu. Dalam hadis ini boleh imam dalam solat itu bangun serta merta setelah salam tanpa dia bertasbih apabila ada suatu keperluan. Ada satu keperluan boleh. Dan seterusnya kata Syekh Salim Hilali, pikiran menyibukkan pikiran di dalam solat tidaklah membatalkannya, tetapi dikhawatiri akan hilang khusyuk. Cuma Nabi SAW adalah orang yang menjaga solatnya. Dia tetap khusyuk di dalam solatnya. Namun bagi kita perkara-perkara dalam solat ini perlulah kita menjaga khusyuk kita. Kalau Nabi dia memang orang yang paling khusyuk dalam solat, dan kita ini hendaklah fokus dan khusyuk. Jangan ada sesuatu yang mengganggu fikiran kita di dalam solat. Dan kalaupun mengganggu, tidaklah membatalkan solat, tetapi tentulah mengurangi khusyuk seseorang itu di dalam solat. Dan seterusnya, boleh seseorang itu yang ada hajatnya dia melangkah ataupun berlalu di hadapan orang. Nabi SAW dia ada keperluan dan itu dia melangkah ataupun dia berlalu di hadapan jamaah. Ketika itu sesuatu yang tidaklah salah, kerana ada keperluan yang ingin diselesaikan oleh Nabi SAW. Jadi untuk ini yang dapat kita sampaikan pengajian kita pada malam ini. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari sedikit sebanyak memberikan ilmu yang bermanfaat kepada kita, dan dalam tajuk ini menuntut agar kita senantiasalah bersegera, berlomba-lomba untuk melakukan kebaikan, dan janganlah kita sekali-kali meragukan akan kebaikan-kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala telah sediakan bagi hamba-hambanya. Dan perlu kita, dan janganlah kita menunda-nunda ataupun melewat-lewatkan amalan-amalan yang baik itu ataupun amalan-amalan yang soleh itu, kerana kita tidak tahu nikmat-nikmat yang kita sedang nikmati itu, kita tidak tahu akan diambil ataupun dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka sementara Allah Subhanahu wa taala berikan nikmat-nikmat ini, maka hendaklah kita memanfaatkan dan menggunakannya sebaik mungkin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu maylan 'azima. Yuridu Allahu an yukhaffifa 'ankum wa khuliqal insanu dha'ifa.